Contoh Ustazah cadangkan, tuan-puan cuba banyak-banyak baca surah Al-Hadid, menghayati surah Al-Hadid ayat 1 sampai ayat 6. Surah Al-Hadid. Masya Allah kalau tengok surah Al-Hadid tuan-puan sekalian, seolah-olah memang Allah nak perkenalkan. Ya, macam mana kita nak kenal Allah? Kena kembalilah tengok pada kalam Allah. Kalau dalam surah Al-Hadid, sekejap ya, Allahumma salli ala Muhammad, 537. Dia macam ni tuan-puan. Katalah kita kata, oh saya nak kenal Allah lah Ustazah, bantu saya Ustazah kenal Allah. Cuba tengok surah Al-Hadid bagaimana Allah menjawab. Daripada ayat pertama, Sabbaha lillahi ma fis samawati wal ardh wa huwal azizul hakim. Kita nak kenal Allah. Allah tu bagaimana? Allah tu siapa? Allah adalah zat yang seluruh yang di langit dan di bumi memuji Allah. Huwallah, itulah Allah yang dipuji oleh seluruh yang ada di langit dan di bumi. Apa sangatlah kita beria-ria membodek tuan-puan, ya, mengorbankan diri, sanggup berkorban apa saja untuk BFF kita, best friend forever. Kenapa? Sebab dia popular Ustazah, sebab dia hartawan, sebab dia bangsawan. Ustazah nak tanya dia, kawan kita yang hartawan, yang popular, yang segala macam tu, cuba letak kat Sri Lanka. Agak-agak orang Sri Lanka kenal tak? Jangan kata nak puji, kenal pun tidak. Betul tak tuan-puan? Tak tahu siapa dia. Kenal dalam lingkungan kita je lah, popular dalam lingkungan kita je lah. Letak kat Zimbabwe, ada korang kenal, ada korang kisah. Ini logik je tuan-puan, untuk kita berfikir. Nak kata apa? Siapa sangatlah kita ni? Siapa sangatlah manusia ni? Kalau kita boleh terpesona dengan orang kerana hebatnya dia, ya, kerana ramai followernya dia, kerana macam-macam yang ada pada dia, cuba bawa around the world, tengok sejauh mana orang kenal. Sebab kita tidak adil kepada diri kita sendiri, kita zalim pada diri kita sendiri. Kita ingat kawan kita, kita lebihkan kawan kita, kita sanggup korban untuk manusia, tapi di mana Allah dalam kehidupan kita? Jauh sana. Ada ingat Allah hujung-hujung masa, ada ingat Allah waktu sakit je, waktu senang, waktu sehat, kurang ingat pada Allah. Sedangkan tengok Allah sebut apa dalam surah Al-Hadid, Sabbaha lillahi ma fis samawati wal ard. Semua yang ada di langit dan di bumi memuji Allah. Tumpuannya adalah Allah. Allah tumpuan segala-galanya. Kamu tak kenal ke Allah? Allah itu wahwal azizul hakim. Dia adalah yang maha perkasa lagi maha bijaksana. Satu-satu ni Allah kenalkan. Lahu mulkus samawati wal ardh. Allah yang memiliki segala yang ada di langit dan di bumi. Kita sedap puji orang, ada tu, ada ni. Apa sangatlah yang orang tu ada, sebab orang itu tidak memiliki pun apa yang dia ada. Kerana yang memiliki segala-galanya adalah Allah. Yuhyi wa yumit. Dialah yang menghidupkan, dialah yang mematikan. Wa huwa ala kulli syai'in qadir. Baca lagi ayat ketiga, huwal awwalu wal akhiru wal zahiru wal batin wa huwa bikulli syai'in alim. Bacalah sampai ayat ke-6. Ya, ustazah ni cuma mencetuskan je lah kan, ya. Muslimin muslimat balik tengok. Allahu akbar. Kita mengenal Allah daripada kalam Allah. Nanti cuba kita baca surah Al-Ikhlas. Qul huwallahu ahad. Allah yang kita sebut tu datang, maknanya pemahaman, penghayatannya datang menyeluruh, mengukuhkan lagi keimanan kita kepada Allah, kesetiaan kita kepada Allah,
ya, kebahagiaan kita dengan Allah Azza wa Jalla dengan kita sebut ya ayat tadi. Sebab itu jangan lupa tuan-puan, surah Al-Ikhlas menyamai apa? Sepertiga Al-Quran. Jadi maknanya terkandung di dalam tu, Masya Allah, macam-macam. Jadi kita pun baca Qul huwallahu ahad. Kalimah ahad itu ya, daripada Asmaul Husna Al-Ahad, ada ayat-ayat lain yang menyebut tentang ya nama Allah Ahadun Ahad ini. Contoh surah Al-Baqarah ayat 163. Yang kedua, surah Yusuf ayat 39. Yang ketiga, surah Sad ayat 65. Banyak muslimin-muslimat salin balik jadi kerja rumah. Yang keberapa dah? Yang keempat, surah Ar-Ra'du ayat 16. Surah Ar-Ra'du ayat 16. Yang kelima, surah As-Saffat ayat 4 hingga 5. Dalam surah As-Saffat tidak disebut ahad, tapi disebut wahid. Okey ya. Dan banyak lagi lah ayat-ayat lain ya, cuma ustazah kongsikan 5 tu dulu jadi kerja rumah kepada kita semua. Ustazah akan bacakan yang pertama, surah Al-Baqarah ayat 163. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa ilahukum ilahun wahid, la ilaha illa huwar rahmanur rahim. Al-Baqarah 163. Yusuf 39. A'arbabun mutafarriquna khairun amillahul wahidul qahhar. Surah Sad 65. Wa ma min ilahin illallahul wahidul qahhar. Jadi ya, ini datang dalam maknanya dengan lafaz ataupun kalimah wahid ya. Yang ahad ada pada surah Al-Ikhlas. Maksud dia, dan ilah kamu, Tuhan kamu adalah Tuhan yang Maha Esa. Tidak ada ilah melainkan Dia. Dia yang Maha Pemurah lagi Maha Penyayang. Kalau dalam surah As-Sad, maksud dia, dan sekali-kali tidak ada ilah selain Allah yang Maha Esa dan yang Maha mengalahkan. Jadi bila kita faham Allah yang Maha Esa dan Qahhar, yang Maha mengalahkan, tak ada yang lebih kuasa daripada Allah. Tak ada yang ada kuasa pun bila berbanding ya, bila Allah menewaskan, Allah melumpuhkan. Jadi bila kita baca surah Al-Ikhlas, Qul huwallahu ahad, pemahaman tu akan lebih mantap. Ya, kita ingat bila sebut ahad tadi apa dia? Allah yang Maha Esa, yang Maha mengalahkan, yang Maha kuat, yang Maha gagah, aziz, hakim. Ya, semua tu akan kita akan ingat, memantapkan lagi ya pemahaman kita terhadap Qul huwallahu ahad. Kedua nama tadi iaitu Al-Ahadul Wahid menunjukkan akan keesaan Allah dan ketunggalannya, bahawa dialah yang bersendirian ataupun esa dengan sifat-sifat yang maha mulia dan maha terpuji, yang tunggal dengan sifat-sifat keagungan, kebesaran dan keindahan. Dia Maha Esa dalam zatnya, tidak ada tandingan baginya. Maha Esa dalam sifat-sifatnya, tidak ada yang serupa dengannya. Maha Esa dalam perbuatan-perbuatannya, tidak ada sekutu baginya.
reflect daripada itu, kesan daripada keimanan kita kepada Allah yang Maha Esa. Apa dia? Kita mengikhlaskan ubudiyah kita, ya, seluruh kehidupan kita, pengabdian kita hanya semata-mata kepada Allah. Sebab yang lain-lain tak layak, tuan-puan. Kalau kita berikan kepada yang lain, kita zalim kepada diri kita sendiri. Kita berikan perhatian kepada makhluk yang tidak akan mampu untuk memerhatikan kita 24 jam. Ya, kita berikan perkataan-perkataan kita, puji-pujian kita, harapan kita kepada makhluk yang sangat lemah. Nak jaga diri mereka pun tak boleh. Ini kan nak menjaga kita. Kita minta kebahagiaan daripada makhluk, harap kebahagiaan daripada makhluk. Bahagiakanlah saya, bahagiakanlah saya, bahagiakanlah saya. Makhluk yang kita minta tu pun tidak mampu untuk menjamin kebahagiaan diri dia sendiri. Maknanya apa? Kita zalim kepada diri kita sendiri. Kita bodek makhluk, kita sanggup buat apa saja, langgar syariat Allah semata-mata untuk memenuhi kehendak makhluk sebab kita nak jadi kaya. Kononnya makhluk tu ada kuasa, makhluk tu ada jawatan, makhluk tu ada pengaruh. Dengan kabel dia kita dapat jawatan tu, dapat itu, dapat ini. Hujungnya dapat dunia, dapat harta, dapat kesenangan. Kita lupa makhluk itu sangat fakir, fuqara. Wahai manusia, antumul fuqara ilallah. Kamu adalah manusia yang paling fakir, sangat berhajat kepada Allah. Dia pun tidak mampu untuk mengkayakan dirinya sendiri, menjaga harta bendanya. Rezekinya pun datang daripada Allah. Bagaimana dia nak jadi penjamin kepada rezeki kita? Sebab kita silap, salah. Sebab tu bila kita baca Qul huwallahu ahad, kesannya tuan-puan sekalian, kita sentiasa memperbaharui perhatian niat kita, ubudiyah kita, pengabdian kita untuk apa? Lillahi ta'ala, ikhlas kerana Allah. Jadi best tak baca surah Al-Ikhlas? Masya Allah. Patutlah sahabat Nabi tu, ya, tak boleh tak nak baca Al-Ikhlas je, sampai ditegur oleh sahabat yang lain, tak ada surah lain dah kena baca. Dia jawab, aku terlalu menyenangi, mencintai surah ini. Dan Nabi tidak menyanggahnya, Nabi tidak melarangnya. Dia bukan baca kosong, tuan-puan sekalian. Dia baca dengan penghayatan, pemahaman, dengan makna. Dia baca surah Al-Ikhlas sampai lahir cinta kepada Allah. Dia baca surah Al-Ikhlas sampai lahir ikhlas kepada Allah. Masya Allah. Jadi bacalah sebanyak mana yang kita mahu, bacalah. Kerana membaca dan menghayatinya akan menambahkan keimanan, keyakinan dan kualiti hidup kita sebagai hamba Allah.